turn left, then your destination will be on the right. Your destination is on the right. Hai semua, assalamualaikum. Jumpa lagi dengan saya. Hari ini saya bawa anda semua culinary dekat Bangi, tak jauh lah daripada rumah. Jadi hari ini kita jalan-jalan cari makan. Bukan jalan-jalan cari makan, sebenarnya memang lapar. Jadi jom terus kita pergi dekat restoran Sambal Ulek. Okey, inilah dia restoran Sambal Ulek. Bukan yang pertama kali saya datang, banyak kali dah saya datang sebabkan okeylah, sedap. Lepas tu harga dia taklah mahal. Jadi hari ni saya nak berbagi dengan share kawan-kawan kat luar sana. Jom masuk dekat Sambal Ulek. Rasa nak makan ayam penyet. Lepas tu kita kena tulis kat sini. Ok, terima kasih. Pisang bakar coklat keju. Kan? Tak macam sedap. Yummy. Son? Saya makan ayam penyet. Lepas tu, pisang bakar keju dengan KOI. Saya bayar RM20 je. RM20.50 sangat murah. Murah lepas tu penyang. Ini yang kita cari. Lagi-lagi lah tanggal 2.
Hai semua, alhamdulillah saya dah sampai dekat rumah dah dan kenyang juga. Okay, sorry sebab review tadi macam nak tak nak je. Lepas tu malu nak bercakap sebab sorang-sorang. Lepas tu dekat situ orang tengah makan. Orang tempat nak relax, nak bersantai. Lepas tu bila kita buat bising, macam mengganggu je lah kan. Itu je lah saya nak share kepada kawan-kawan kat luar sana. Jadi banyak sangat jadi. Mungkin lepas ni saya akan kerap buat culinary. Okay, bila keluar makan buat video. Bila keluar makan buat video, lama-lama tak malu kan. So, insyaAllah kalau free buatlah video kan. Bye. Good kana.